Assalamualaikum. Hari ni kita nak pasang tali Kizuna Z63. Ini kita bagi das pasang. Raket Victor Drive 7K string 27. Okey, kita bagi dia pasang tu, nanti kita tengok bunyi dia macam mana. Okey, hampir siap. Tu dia punya sifu kat belakang. Settle raket Victor termasuk tali Kizuna 63 tension 27 lbf saja. Okey. Ni dia punya sifu tengah check. Tali apa tu, Puan? Tunjuk. Kizuna Premier. Kizuna Z63. Okey. Puan check. Okey. Das tarik. Okey.